Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu ku lalai, sekarang ku sembahyang. Dulu ku solat sendirian, sekarang solat berjemaah. Cita-cita menjadi hamba setia, hamba yang taat hanya pada yang esa. Bersyukurlah pada yang maha kuasa, memberi jalan hidayahnya. Temanku, jagalah solat 5 waktu, kerana solat itu tiang agama. Percayalah hidup ini sementara, kita semua Allah yang punya. Temanku, marilah bersama-sama sebarkan kebaikan pada ummah. Sampaikan walau hanya 1 ayat, insya Allah banyak manfaatnya.